Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nama saya Muhammad Firdaus. Saya akan terangkan kontrak yang diguna pakai oleh produk finance CQI by MetLife Takaful. Seperti yang kita tahu, Takaful menekankan konsep tabarruk. Di sini saya akan terangkan definisi dan konsep tabarruk. Tabarruk bermaksud menyumbang secara sukarela atau memberikan khidmat secara ikhlas. Manakala dalam konteks takaful pula, tabarruk merujuk kepada peserta yang menderma sebagian atau kesemua wang ceruman yang dibayar semasa menyertai plan atau skim takaful dengan tujuan untuk digunakan membantu rakan peserta yang lain jikalau berlaku ke atas mereka kerosakan akibat suatu atau ditimpa bencana. Suka saya memetik firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 254 yang berbunyi ya ayyuhallazina amanu anfiqu mimma razaqakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala qallatun wala syafa'at wal kafiruna humuz zalimun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, infakkanlah sebagian dari rezeki yang telah kami berikan kepadamu sebelum datang hari ketika tidak ada lagi jual beli, tidak ada lagi persahabatan dan tidak ada lagi syafaat. Orang-orang kafir itu adalah orang yang zalim. Firman Allah ini berkait rapat dengan maksud dan konsep tabarruk, di mana tabarruk ini adalah tabung derma yang lebih kepada tabung derma yang disumbangkan dan tanpa mengharapkan balasan. Manakala konsep tabarruk, kontrak tabarruk adalah kontrak yang melibatkan pemindahan hak milik kepada pemilik baru tanpa sebarang bayaran atau pampasan, merupakan seperti hibah, sumbangan kebajikan, derma, wasiat, wakaf. Spesifikasi tabarruk adalah seperti tabarruk ialah tol ansur dan memberi manfaat. Nilai gantian wajar tidak diperlukan. Secara amnya yang bermaksud membelanjakan harta tanpa mendapat balasan ganjaran dunia. Oleh itu kesamaran yang keterlaluan atau ja'ala tidak mencatatkan kesahihan transaksi yang berlaku kerana ia tidak membawa kepada perbalahan. Fuqaha telah menyebut satu kaedah fikih, iaitu terdapat perkara yang dibenarkan dalam tabarruk tetapi tidak dibenarkan dalam muaddah. Unsur jahalah atau ketidakpastian juga dibenarkan kerana ia melibatkan pemindahan hak milik tanpa sebarang bayaran gantian. Takaful sangat mementingkan dua kontrak, iaitu tabarruk dan ta'un, di mana tabarruk ini seperti yang saya jelaskan tadi, dia lebih kepada derma ataupun senang nak faham, dia seperti tabung dengan nyata tanpa mengharapkan balasan di dunia. Kalau tahun pula ni lebih kepada kerjasama dan tolong menolong. Dia lebih kepada konsep takaful, iaitu berasaskan tanggungjawab, bekerjasama dan membantu antara satu sama lain. MetLife Takaful Berhad is a family takaful operator registered under the Islamic Financial Service since 2013 and regulated by Bank Negara Malaysia. The scheme is designed to offer coverage in the event of death or total and permanent disability of the participants during the coverage period. The takaful benefits will be used to pay the outstanding physical financing to the bank based on the participants' declining cover amount schedule. The scheme adopts to the tabarruk concept where participants agree to donate or contribute a portion of a specific amount from the DPP into the DRP for the purpose of mutual assistance and helping other participants affected by disaster. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Abdul Aziz bin Usman and my name is Muhammad Bilal bin Muhammad Ramakrishna. Now we are going to talk about the product by RHB Islamic Bank Berhad, which is personal financing Islamic. First of all, this product is unsecured Sharia compliance product that provided to federal government servants, state government servants, and also government linked companies. Okay, this facility is only be used for the personal use and shall not be used any other than non-halal product or services. And for the payment, it is through the payroll deduction, which is provided by the designated services provider.
A destinasi sendiran berhad. Okay, next, Syariah concept applicable to this product is a murabahah via tawaru and wakalah arrangement. Okay, so this product consists of two contract, which is sell and purchase. The first contract is murabaha, which is that the deferred sales of an asset from seller to the buyer. Following that, the initial sales purchaser will sell the identical asset to a third party for cash on the spot, which is tawaru. The product also consists of takaful insurance coverage that provided by RHB Islamic Bank Berhad that is compulsory for the customer to take up. Okay, now we are going to talk about the tawaru arrangement concept. Basically, tawaru is refer to the term of financing arrangement where customer will receive cash at the end of the financing arrangement through a network of sales transaction to meet their needs and owns. In practice, tawaru is known as murabaha community is commonly used by the extensively deposit products such as personal financing, housing financing, asset financing, and credit cards. The elements of tawaru have four. First, the party, which is the seller and the buyer. And then, ijab and kabul, asset itself and the price. Now we are going to talk about murabaha concept. The main element for any sale contract to be considered as valid are: the subject of sales must be existing at the time of sales. The subject of sales must be in the ownership of the seller at the time of sale. The subject of sales must be in physical or constructive possession of the seller when he sells it to another person. The subject of sale must be properly of value. The subject of sales must be specifically known and identified to the buyer. The delivery of the sold commodity to the buyer must be certain and should not depend on the contingency or change. The certainty of price is a necessary condition for the validity of sale. If the price is uncertain, the sale is void. Next, condition of the contract. The seller must expressly mention the cost of the sold commodity he has incurred and sell it to another person by adding profit or markup. The cost of the subject of sales must be known and ascertained. The profit in murabaha can be determined by mutual consent, either in lump sum or through an agreed ratio of profit to be charged over the cost. All the expenses incurred by the seller in acquiring the commodity, like freight, custom duty, shall be included in the cost price, and the markup can be applied on the aggregate cost. Saya Aida Srima binti Muhammad Ilyas. Seterusnya saya akan menerangkan produk yang kedua, iaitu Equity My First Home Financing I oleh RHB Bank. Produk ini adalah pembiayaan pembelian hartanah kediaman menggunakan konsep perkongsian pengurangan ataupun penyusutan di antara bank dan juga pelanggan menggunakan kontrak musyarakah mutanah kisah. Di antara benefit yang ditawarkan oleh RHB Bank di bawah produk ini adalah mereka menawarkan 3 package, iaitu standard, general dan juga step up package, yang mana package ini berbeza daripada segi purchase price, margin dan juga tempoh pembiayaan. Okey, seterusnya produk ini mempunyai margin yang tinggi, iaitu mencapai sehingga 90%, syariah compliance, mempunyai harga shilling yang dilindungi, iaitu RHB Bank telah menetapkan harga maksimum
terhadap pelanggan mereka. Yang terakhir, mempunyai rangkaian yang meluas di Malaysia. Seterusnya ialah modus operandi di dalam equity My First Home Financing I oleh RHB Bank. Yang pertama, apabila pihak bank dan juga pelanggan membeli hartanah secara bersama dan mereka menandatangani perjanjian musyarakah. Seterusnya RHB akan memberi sewa equity pemilikannya. Bermaksud pelanggan akan membayar sewa secara bulanan kepada RHB secara berperingkat mengikut jumlah yang telah dipersetujui di dalam perjanjian. Seterusnya, RHB akan memindahkan equity pemilikannya kepada pelanggan apabila pembayaran selesai dilakukan. My name is Nasira binti Muhammad Zakri. I will presentation about the contract of Musyarakah Mutanakisah. Musyarakah Mutanakisah, it refers to two or more partners purchase any asset like machinery, property, and one partner undertakes to purchase the share of the other partner gradually. Musyarakah Mutanakisah can be seen in home financing, agriculture, machinery and implements, financing, street facility construction, and transport vehicles. Next, the dalil of Musyarakah Mutanakisah. Musyarakah company is one of the covenants that are allowed according to the Sharia based on the evidence in the Quran and Sunnah. The general evidence that the contract of Musyarakah is allowed is based on the words of Allah Subhanahu Wa Taala in the Quran, Surah Shad 38 verse 24. In the hadith, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, aku adalah pihak ketiga dari dua orang yang bersyarikat selama salah satu pihak tidak mengkhianati pihak yang lain. Jika salah satu pihak telah berkhianat, aku keluar daripada mereka. Abu Daud yang disahihkan oleh Al-Hakim dari Abu Hurairah. The pillars of Musyarakah Mutanakisah have 5. First, syuraka ismi shareholders. Second, Rasul Mal, capital. Next, Mashru, project or business venture. Rib, predetermined profit allocation. And lastly, Siqah, Ijab and Kabul, offer and acceptance. There are two conditions of contract of Musyarakah Mutanakisah. First, every contract must be independent from other and there should not be any condition indicate any kind of connection or link between both contract or make them interdependent. Second, every contract must be permissible independently from Sharia point of view. Assalamualaikum, saya Nur Farahani Suraya. Saya akan bentang tajuk Issue and Challenge in Musyarakah Mutanakisah. Poin pertama, installment payment status. Isu ni timbul apabila rumah sedang atau belum dibina. Jadi pihak bank perlu menjelaskan secara terperinci bagaimana bayaran ansuran akan dilakukan. Dua persoalan yang timbul ialah adakah bayaran ansuran dikira bayaran sewa sedangkan rumah belum diduduki atau sebagai pembayaran untuk membeli equity bank. Yang kedua, status of installment during exemption period. Kaedah pembayaran yang disediakan RHB Islamic Bank berhad apabila timbulnya bencana seperti COVID-19 yang menyukarkan bayaran dibuat. Menawarkan bantuan pembayaran kepada pelanggan yang terjejas dengan mengisi permohonan program RA melalui e-form, program bantuan pembayaran pinjaman atau pembiayaan RA pemulih, penangguhan bayaran ansuran sehingga 6 bulan tanpa dikenakan cas pembayaran lewat. Pilihan pertama, penangguhan pembayaran selama 6 bulan, atau pilihan kedua, pengurangan ansuran bulanan sebanyak 50% selama 6 bulan, atau pilihan ketiga, pengurangan ansuran bulanan yang disesuaikan dengan lanjutan tempoh pinjaman atau pembiayaan. Yang ketiga, failure of developer or customer include in EOD issue. Pelanggan gagal membuat bayaran ansuran mengikut persetujuan yang telah ditetapkan. Gagal membayar pada 1 bulan saja dikenakan denda pada bulan yang gagal dijelaskan sahaja.
RHB Bank akan mengikut prosedur yang telah ditetapkan, iaitu diberikan surat amaran dan dilanjutkan kepada arahan mahkamah, atau pemaju gagal menyiapkan rumah dalam tempoh yang ditetapkan. Yang ketiga, payment of takaful guarantee. Pihak bank hanya menyediakan perkhidmatan takaful ataupun menyarankan syarikat takaful kepada pelanggan untuk menjamin harta tersebut. Sebaliknya, pihak bank tidak sama-sama menanggung jaminan terhadap harta tersebut. Mereka boleh melakukan perkongsian terhadap jaminan harta tersebut, walaupun dalam kontrak ini, pada pengakhiran kontrak ini, harta akan dimiliki oleh satu pihak sahaja. Oleh itu, pihak bank juga perlu bersama menanggung kos jaminan tersebut, dan pada pengakhirannya, apabila harta tersebut menjadi milik satu pihak sahaja, pihak bank boleh mengenakan sedikit bayaran perkhidmatan kepada pihak pelanggan kerana berela hati bersama-sama menanggung jaminan harta tersebut semasa menjalani perkongsian bersama pelanggan dalam memiliki harta tersebut. Yang terakhir, fine fees against customer. Pelanggan akan dikenakan cas sekiranya mereka meminta bantuan untuk menjadualkan semula mengikut bayaran yang mereka mampu bayar setiap bulan. Pihak bank akan mengenakan yuran terhadap penjadualan kembali bayaran tersebut dan bayaran denda kerana tidak memenuhi kontrak perjanjian yang dilakukan terdahulu. Di sini, pelanggan terpaksa menanggung sekali lagi pembayaran penyediaan kontrak perjanjian baru di antara bank dan pelanggan kerana melakukan penjadualan pembayaran baru yang perlu pelanggan patuhi untuk pembiayaan yang telah dilakukan. Di sini, sebarang kos dalam melaksanakan perkongsian ini telah ditanggung oleh pihak pelanggan sahaja, manakala pihak bank hanya menanggung kos modal sahaja. The resolution of issue musyarakah mutanakisah has resolved the what clause by the customer to purchase the musyarakah asset may be included in the musyarakah mutanakisah agreement to deal with customer default. The Islamic financial institution has the financial entail to demand a sum for any deficit from the customer based on the agreed one. According to the following procedure flow. First, the Islamic financial institution may take the customer portion from the proceeds of the auction to cover any deficit. Second, in the event where there is still a deficit, the Islamic financial institution may demand the remaining deficit amount if the customer is financially